冰岛市政厅与慈济马来西亚分会合作，在青草巷社区的青草岭青铜路设立回收站，让附近的居民分类回收物品。Sebagai langkah menyokong kepada usaha-usaha Majlis Bandaraya Pulau Pinang memperkukuhkan visi Penang 2030, Negeri Pintar dan Hijau berteraskan keluarga inspirasi negara, maka saya telah memilih kawasan ini sebagai hub 3R kita semula sebagai kemudahan kepada penduduk sekitar untuk melaksanakan tanggungjawab bersama.把回收物品放进标明纸张、塑料、金属和衣物的回收箱，再由慈济志工定期把回收物品再送到环保站处理，确保回收过程通畅无阻。Sebab kita tahu Cici telah pun berpuluh-puluh tahun berdekat-dekat melibatkan diri dalam usaha kita semula dan mempunyai prestasi yang sangat baik, bukan hanya sahaja di peringkat lokal, malahan juga nasional dan peringkat antarabangsa di seluruh dunia juga mempunyai prestasi yang sangat baik. Dan saya ingat dengan kerjasama dengan pertubuhan Cici, memang projek ini semestinya dapat menjadi sebuah projek yang mampan dan lestari. 就是很简单罢了啦，就是我们以我们的心、我们的意念心来帮忙啊，把这个社区、把这个冰岛弄得更干净、更绿化。慈济与政府携手落实环保在社区，人人一起爱护环境、守护地球。大爱新闻真善美志工刘俊宁、福智辉、林丽玲马来西亚报道。多一份善念，多一份平安，一人一善，远离灾难。